Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak sempat make up lah. Kadang-kadang kita ni ada mood nak make up, kadang-kadang malas. Cantik tak karipap kita? Buat jualan karipap dah habis. Penuh tau dalam dia. Lemah aje. Lemah aje. Belum sarapan dah tu. Nak kopek buat kecil. Makaroni dulu lah. Makaroni. Panas. Oh, letak apa? Cheese 2. Letak sosis 1. Potong-potong-potong kan? Lepas tu letak fish cake 1. Lepas tu kan ada sotong ring tu 2. Potong-potong-potong. Telur sebiji. Dia baik tak letak apa tu nama dia? Toge.
Sedap lah. Lisin Alahuddin tak? Konon-konon lah sedap sangat. Ya, asyik busy. Tak dapat air panas. Jangan lupa subscribe dulu kan. Yelah, mana boleh tak rehat. Kena rehat sekejap. Kang ada tiba-tiba habis nyawa. Selisih. Jangan lupa subscribe dekat satu channel dan juga nanti telah like, share, view, komen saja. Bye.